Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa nusalli wa nusallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khairu illa Allah ma syaa Allah la yasrifus su'a illa Allah ma syaa Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah al-'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian. Siapa semua sorot ke belakang ni? Siapa? Masjid ni congek ke tu lah. Tuan-tuan macam yang jauh depan ni. Main-main-main. Oh, syok sikit. Ustaz cakap banyak, main lambat kalau cukup. Itu pun sedap sikit, insyaAllah. Tuan-tuan sidang hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah sekalian, alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia inayah taufik di sisi Allah. Kita dipertemukan pada malam ini, mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pertamanya saya minta ampun, minta maaf sebab terlambat. Saya sebenarnya daripada Kuala Lumpur tadi. Flight tadi petang tadi sampai kat sini, sempat istirahat sat dengan kawan. Duduk di rumah kawan sat, sempat kayu basikal sikit. Kemudian Ustaz Ahmad, tuan-tuan silam Ustaz Ahmad. Dan akhirnya sampai juga berjumpa dengan tuan-tuan. Alhamdulillah. Tajuk yang nak kita bincang pada malam ni yang telah diberikan kepada saya ialah Sayyidina Alaihi Muhammad menjelang kiamat. Menjelang kiamat. Pertamanya kita nak tahu di mana kedudukan kita lah ni. Kita ni duduk tahu mana dalam fasa akhir zaman. Fasa akhir zaman ni tuan-tuan, bermula dia tanda kiamat yang pertama yang awal-awal sekali tuan-tuan ialah kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam lahir, maka itulah tanda kiamat yang pertama. Nabi sallallahu alaihi wasallam ini nabi akhir zaman. Nabi yang dengan dia tidak adalah nabi selepas daripada, tak ada lagi nabi selepas dia. Apa yang ada selepas nabi, kalau nabi sebelum-sebelumnya berakhir satu umat, akan muncul satu umat yang baru dengan nabi yang baru. Habis satu umat, muncul nabi yang baru dengan umat yang baru. Disebabkan sudah tidak ada nabi lagi selepas Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka apa yang akan berlaku? Yang akan berlaku ialah kiamat. Takdir Allah, kita dipilih oleh Allah untuk berada pada fasa akhir zaman. Zaman yang akan menyaksikan huru-hara kiamat. Kita akan menyaksikan perkara-perkara yang berlaku sebelum berlakunya kehancuran. Bila kita sampai satu umur tua, kita Sayyidina Alaihi Muhammad, maka akan mai macam-macam penyakit. Penyakit dia mai ni tuan-tuan, tuan-tuan bagi ubat kot ni, dia pergi kot tu. Bagi ubat kot ni, dia mai kot tu. Pasal apa? Pasal sampai umur tua. Demikianlah keadaan bumi ni tuan-tuan, alam ni seluruhnya, bila dia sudah terlalu tua, apa yang akan jadi? Dia akan berlaku huru-hara. Dia akan berlaku kacau bilau. Tak sama keadaannya macam mana keadaan dulu nak banding dengan keadaan kita sekarang ni. Sebab apa? Sebab kita berada pada waktu hampir dengan kiamat. Dalam masa kiamat ni tuan-tuan, daripada kerasulan Nabi SAW, munculnya Nabi SAW, sampai kepada kehancuran yang sebenar-benar, ada lima fasa kata Nabi SAW dalam riwayat Imam Ahmad. Lima fasa.
Fasa yang pertama, Nabi SAW cerita tentang fasa An-Nubuwah. Fasa An-Nubuwah. Fasa An-Nubuwah ini tuan-tuan, ialah fasa ketika Nabi bersama dengan para sahabat. Nabi dengan para sahabat semua, Nabi duduk ada waktu tu, dia panggil fasa An-Nubuwah. Confirm kita tak duduk zaman tu, walaupun kita sangat teringin nak duduk zaman tu. Zaman yang sangat istimewa, zaman yang sangat cantik, zaman yang sangat seronok. Kita teringin nak duduk zaman Rasulullah SAW ni. Zaman terbaik, kata Nabi SAW. Allah tak pilih kita duduk zaman tu. Kewafatan Nabi SAW, maka berakhirlah fasa An-Nubuwah. Habis fasa An-Nubuwah, masuk fasa yang kedua. Nama dia fasa Khilafah ala manhaj An-Nubuwah. Khilafah, satu bentuk pemerintahan mengangkat pemimpin paling bertakwa, paling soleh, paling utama, paling sesuai, paling cantik untuk memerintah Salih alaihi wasallam, yang dipanggil sebagai khalifah. Apa maksud khalifah? Maksud dia pengganti. Kalau Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an dipanggil khalifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pengganti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham tak maksudnya? Maka zaman pemerintahan itu dia panggil fasa khilafah. Ala di atas manhaj sistem An-Nubuwah kenabian. Waktu ni depa duduk memerintah negara sama macam zaman Nabi SAW memerintah. Manhajnya sama, sistemnya sama. Pasal apa? Pasal zaman ini diperintah oleh sahabat-sahabat Nabi SAW yang senior, yang namanya tuan-tuan salih alaihi wasallam, dia panggil Khulafa'ar Ar-Rashidin. Berapa tahun? Dalam satu riwayat yang lain Nabi SAW sebut zaman ni tempoh dia 30 tahun. Jadi ulama totalkan jumlah daripada zaman Sayyidina Abu Bakar, kemudian zaman Sayyidina Umar, pindah ke pula pada zaman Sayyidina Osman, kemudian pindah pula zaman Sayyidina Ali. Jumlahnya berapa? Jumpa 29 tahun 6 bulan. Tapi Nabi SAW sebut kata 30 tahun. Ulama kata termasuk dalam pemerintahan ini cucu kepada baginda Nabi SAW, namanya Al-Hasan ibni Ali ibni Abi Talib sibti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cucu Nabi SAW. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan selepas daripada tu, selepas daripada kewafatan, selepas daripada penyerahan kepimpinan kepada Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhu untuk menjaga maslahah yang besar yang berlaku dalam masyarakat pada ketika tersebut, berlaku fitnah yang terlalu besar. Bilakah bermulanya fitnah ni? Fitnah ini bermula, kata Huzaifah Al-Yamani radhiyallahu an, penyimpan rahsia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila ditanya kepada Huzaifah, siapakah yang dengan kematiannya, maka pecah pintu fitnah. Kalau pecah, maksud tak boleh tutup lah. Kalau buka pintu, boleh tutup balik. Bila pecah, tak boleh tutup lah. Bila zaman tu, siapakah yang dengan kematiannya akan pecah pintu fitnah? Macam Nabi SAW bagi tahu dulu, tanya kepada Huzaifah yang menyimpan rahsia Nabi SAW. Maka kata Huzaifah, Umar radhiyallahu anhu. Bila Umar wafat, maka bermulalah bibit-bibit fitnah dalam kalangan umat Islam. Dan fitnah ini dia, bahasa orang kampung kita dia panggil Sungai Kok kan, bahasa orang kampung kita Sungai Kok dia panggil snowballing. Tahu snowballing? Snowball ni tahu snowball? Bola salji. Dia mula pada kecil waktu dia besar-besar-besar. Macam tu lah. Saya semak. Zaman Sayyidina Umar mula pecah. Pup, pecah pintu fitnah. Kemudian makin besar, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar, makin besar. Sampai kita lah ni, kita duduk pada zaman kemuncak fitnah.
Sehari kita nak tengok apa benda yang berlaku pada zaman kita ni, yang tak berlaku pada zaman para sahabat dulu. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, bila Sayyidina Umar wafat, dibunuh oleh Abu Lu'lu'ah Al-Majusi. Sayyidina Umar waktu dia tersedar ketika dia ditikam oleh Abu Lu'lu'ah Al-Majusi ketika mengimamkan sembahyang subuh. Terburai perut dia. Bila dia terjaga, dia tanya kepada orang yang duk pegang dia, duk jaga, siapa yang bunuh aku? Abu Lu'lu'ah. Orang Islam ke? Bukan orang Islam. Alhamdulillah. Dia kata. Pasal apa? Pasal dia takut waktu tu orang Islam yang bunuh, waktu tu mula jadi fitnah. Bila tahu kata orang bukan Islam yang bunuh, dia kata alhamdulillah. Tapi selepas daripada kewafatan Sayyidina Umar, Sayyidina Osman memerintah, juga dibunuh. Waktu tu mulalah pertembungan dua kelompok orang Islam. Faham? Tuan-tuan sekalian, wafat Sayyidina Umar, naik Sayyidina Osman. Zaman Sayyidina Umar dah mula berlaku fitnah, dah mula ada start fitnah. Wafat Sayyidina Osman, makin besar fitnah. Berlaku dua kelompok besar. Satu kelompok dipimpin oleh isteri Nabi SAW, Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Satu kelompok lagi, kelompok yang cenderung kepada menyokong Sayyidina Ali radhiyallahu an, sehingga berlaku peperangan yang besar. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayang tak kalau tuan-tuan duduk pada zaman tu? Ni zaman kita ni jauh pada zaman tu tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan boleh bayang tak kalau tuan-tuan duduk pada zaman tu, yang waktu tu tuan-tuan ada dua kelompok yang berperang, nama perang Jamal. Sallallahu alaihi wasallam. Satu kelompok Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, kekasih hati Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di kalangan 10 orang perawi hadis paling utama daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummul Mukminin, mak kita semua. Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, yang ayat Quran turun mensucikan dia, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Yang Sayyidina Jibril alaihi salam bawa wajah dia dibalut dengan sutra, tunjuk kepada Nabi SAW, ini bakal isteri kamu wahai Rasulullah SAW, sebelum perkahwinan dengan Aisyah radhiyallahu anha. Tuan-tuan berani tak kata Sayyidina Aisyah salah dalam peperangan tersebut? Berani tak? Tuan-tuan nak duduk belah Sayyidina Ali, tuan-tuan kata Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha salah. Mana kata tu? Ni saya tanya ni, kalau setuju buat gini. Kalau tak juga tu. Aku tak bunyi. Marah sungguh gaya. Dan kalau tuan-tuan memilih untuk duduk di posisi Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, berani tuan-tuan kata Sayyidina Ali salah? Mana? Sayyidina Ali, pemuda syurga yang tak pernah menyembah selain daripada Allah sepanjang hidupnya, sampai mendapat gelaran karamallahu wajah, wajah yang tak pernah menyembah selain daripada Allah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu berani kata Sayyidina Ali salah? Fitnah. Fitnah dah waktu tu. Kita nampak zaman tu fitnah sangat besar. Kita duduk zaman ni lagi besar pada zaman tu. Tapi kita berasa tak kita duduk zaman fitnah? Berasa tak? Dah. Pasal apa kita tak berasa kita duduk zaman fitnah? Pasal kita dah tenggelam dalam fitnah sampai kita tak tahu dah kata kita sedang berhadapan dengan fitnah. Nabi SAW sebut akhir zaman, fitnah tu macam semut yang hitam duduk atas batu yang hitam pada malam yang gelap. Semut tu ada tak? Ada, tapi tak nampak. Macam itulah keadaan kita lah ni. Tuan-tuan boleh bayang tak kita duduk lah ni? Ada orang yang kita kata hang salah ni,
Hang salah ni. Dia kata, tak, aku betul. Ni nampak terang-terang ni, lawan Islam ni, nak buang Islam ni, nak tekan Islam ni. Tak, aku betul. Tuan-tuan jumpa ada orang-orang lagu ni? Fitnah. Dia tak berasa dia salah kah? Tak, sebab tu dia berjuang. Dan mungkin dia kata apa? Kalau dia mati dalam perjuangan dia, dia yakin yang dia mati syahid. Semua orang tengok, hang salah. Dia kata, tak, aku tak salah. Tuan-tuan faham kat sini cerita apa ni? Macam marah. Keluar sikit lah, keluar sikit. Keluar sikit. Piduk belah Syria. Nah, maksudnya sini? Syria. Ada satu tempat tuan-tuan nama Ghutah. Ghutah di Syria ni tuan-tuan. Nabi SAW sebut spesifik nama dia. Ghutah. Ghutah ni tuan-tuan satu tempat yang Nabi SAW cerita tentang ada satu Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia akan ada satu perkhemahan terbesar kaum muslimin nanti dia dekat dengan kiamat. Bila berlaku peperangan Malhamah Kubra, perang yang besar akan berlaku nanti. Sallallahu alaihi wasallam. Maka orang Islam, orang mukmin akan berhimpun di satu tempat nama Ghutah. Maka tuan-tuan, lani sebelum ni semua tentera-tentera yang berperang di Syria semua berebut nak pergi buka tempat yang Nabi SAW sebut ni, nak jadi orang yang buka. Awal isyak masuk, awal ingat tak? Baru rasa macam baru je serama. Tanya buat tanya lah saya. Jadi salih Allah saya Muhammad, semua orang nak jadi orang yang dimaksudkan oleh Nabi SAW yang pergi buka tempat tu nama Ghutah. Saya tengok berita. Dia tunjuk tentera Bashar. Tentera Bashar. Mereka sampai ke Ghutah. Yang sebelumnya Ghutah itu telah ditawan oleh tentera-tentera yang menggelarkan mereka sebagai mujahidin. Dengar elok ni. Jadi mujahid yang menggelarkan mereka ni mujahidin, mereka masuk dulu dekat situ. Mereka tawan Ghutah ni. Mereka kata, kami berjaya tawan Ghutah. Kemudian serangan demi serangan oleh tentera-tentera Bashar. Saya tak kata siapa salah, siapa betul. Sebab kita tak tahu di posisi siapa, siapa kita tak tahu. Kita tak duduk tempat dia. Ada yang marah kat saya. Saya tak faham, saya terus cerita. Dia kata, saya tak menyebelahi siapa-siapa sebab saya tak tahu sebetul-betulnya siapa betul siapa salah kat sana. Faham ni? Kita yang duduk di sini ni pun tak tahu siapa betul siapa salah. Faham ni? Ni saya boleh nampak ni warna di hati masing-masing ni. Ada warna hijau ada. Warna merah ada. Oren pun ada. Semua kata dia betul. Kita yang duduk kat sini pun tak tahu siapa betul siapa salah. Duduk berasa macam dia betul. Kaunu kata kau ni betul. Salih Allah semua. Tak ada yang betul melainkan apa? Melainkan kembali kepada Al-Quran dan hadis Nabi SAW. Yang mana pegang Quran dan hadis, yang tu betul. Yang tu dia kata. Faham maksudnya? Di sana kita tak tahu siapa betul siapa salah ni. Tapi subhanallah, selepas tu tentera Bashar masuk seorang, attack apa semua sebagainya, dan akhirnya mereka berjaya untuk menawan balik Ghutah. Bila mereka tawan Ghutah, media pun mai ambil gambar, ambil video sebagainya, dan waktu tu orang kampung semua pun semua terima kasihlah sebab berjaya membebaskan kami, kami dah seronok balik apa semua. Kita pun jadi heran, siapa betul ini? Kena faham tak? Yang nu kata mereka mujahidin, pegang Quran, bendera la ilaha illallah. Kawan ni kata kami mujahidin, kami ada ulama dengan kami, ulama ijtihad kami kata kami ni betul. Salih Allah Syed Muhammad. Satu pihak lagi kata apa? Dah, kami yang betul, dia yang salah. Salih Allah Syed Muhammad. Tentu faham tak? Yang ni pun pegang Quran, yang ni pun pegang Quran, yang ni pun pegang Quran, yang ni bunuh kawan tu, yang ni bunuh kawan ni, kawan ni kata dia syahid, kawan ni kata dia syahid, kawan tu kata dia syahid.
Kita kata yang mana satu betul ni? Maka dia panggil apa? Dia panggil apa? Fitnah. Tu jadi kat depan lalu. Faham ya? Kita duduk zaman dia. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, sampailah tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam zaman Sayyidina Ali radhiyallahu an, sehingga menyebabkan Sayyidina Ali juga dibunuh. Wafat Sayyidina Ali radhiyallahu an, naik Sayyidina Al-Hasan ibni Ali ibni Abi Talib, cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pun ditentang oleh satu kelompok daripada orang Islam yang menyebelahi Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an. Tuan-tuan, saya nak tanya, boleh tak kita kata Sayyidina Muawiyah itu salah? Bukan kita, tuan-tuan. Tu Quran yang tuan-tuan duk baca, di antara penulis dia ialah Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an. Himpunan-himpunan hadis-hadis Nabi SAW, Sayyidina Muawiyah itu di antara penulis Rasulullah SAW. Antara jasa besar Sayyidina Muawiyah, Quran. Mana kita kata Sayyidina Muawiyah salah? Kalau kita kata Sayyidina Muawiyah salah, kita betulkan Sayyidina Ali, kita kata Sayyidina Muawiyah salah. Kalau kita kata Sayyidina Muawiyah betul, kita kata Sayyidina Ali salah. Fitnah. Sampai akhir terbunuh Sayyidina Ali, naik Sayyidina Al-Hasan, kelompok Muawiyah masih lagi tak bersetuju. Sehingga menyebabkan tuan-tuan berlaku pertempuran, berlaku pertemuan yang sangat besar di kalangan orang Islam, yang akhirnya Sayyidina Al-Hasan bin Ali bin Abi Talib dengan sukarela dan suka hatinya menyerahkan tampuk pemerintahan kepada Sayyidina Muawiyah untuk menjaga maslahah kaum mukmin seluruhnya. Kalaulah berterusan peperangan tu, maka akan menyebabkan ramai orang mukmin yang mati. Faham ni macam mana? Sebab tu Nabi SAW sebut waktu Sayyidina Hasan tu kecil lagi, dia kata apa? Cucu aku ini suatu hari nanti akan mendamaikan dua kelompok yang besar. Dan Nabi SAW cakap betul. Habis. Komplit semua tu 30 tahun. Habis. Maka masuk fasa yang ketiga. Fasa yang ketiga dah bertukar, bukan lagi khilafah tetapi mulkan. Mulkan dia kerajaan. Kerajaan. Pasal apa? Pasal cara perlantikan dah tak sama macam sebelum daripada tu. Mulk, mulkan. Mulkan adhan, kerajaan yang menggigit. Menggigit ni lagu mana ulama sebut? Yang pertama dengan dua maksud. Yang pertama menggigit dengan maksud mereka nak beramal, nak buat macam zaman Rasulullah dan zaman Khulafa Ar-Rashidin, tetapi fitnah dah terlalu besar sampai nak buat tu macam kena gigit dengan geraham-geraham. Faham tak? Yang kedua menggigit dengan maksud apa? Dengan maksud tak lepaskan jawatan itu, melainkan turun menurun. Jadi inherit ni. Yang mula turun-turun pada anak, turun pada cucu sebagainya. Faham tak ni? Dan ulama sebut zaman ini juga habis berakhir dengan tumbangnya kerajaan Islam terakhir tahun 1924 di Turki. Pusat pemerintahan Turki, Osmania. Habis. Siapa punya kerja? Mustafa Kemal Atatürk yang buat kempen untuk menjatuhkan kerajaan. Tuan-tuan, Osmania. Saya ada anak dua orang duduk ngaji di Turki. Nah ni. Turki ni tuan-tuan, lah ni zaman kebangkitan dia dah mula ni. Beberapa ketika ni daripada mula balik pakai tudung. Yang dulu langsung tak boleh pakai. Bukan tak pakai tudung, tak boleh pakai tudung. Tuan-tuan boleh bayang tak gambaran macam ni? Saya nak bagi satu gambaran. Kita lah ni kita duduk dalam zaman pada waktu yang kita rasa macam Islam kena tekan kiri kanan depan belakang. Tuan-tuan tak berasa macam tu?
Entah pasal tu. Kita puasa macam kita ni orang Islam ni macam lekeh, tak ada apa dekat tempat kita sebenarnya. Bila kita cakap sikit tentang Islam, depa kata kita ni kolot, kita kata kita rasis. Agama lain boleh bercakap, tak ada masalah apa, dan kita tak boleh. Kita rasa macam kita ni ditekan kiri kanan depan belakang. Kalau ada di sini ustaz-ustaz yang buka sekolah agama, dia tahu macam mana keadaan susah. Tuan-tuan saya jemaah. Saya duduk terbayang satu, duduk memujuk-mujuk hati. Sudah sampai masa dia kot, Allah mula mencabut tu daripada negara, daripada kita lah. Rasa sedih, sedih kan? Kita rasa sangat sedih. Kita macam rasa macam agama kita sudah tak terjaga. Nampak? Dulu waktu zaman Kesultanan Islam, zaman Empire Islam yang memerintah 1/3 dunia, pusat pemerintahannya di Turki, ulama saja-saja duduk dekat Turki tu. Ulama punya ramai. Mereka memakai pakaian-pakaian Islam. Mereka beramal dengan undang-undang Islam. Dan undang-undang Islam tu sampai ke tanah Melayu ni, batu bersurat yang dijumpai di mana, di Terengganu tu tuan-tuan, menceritakan tentang hukum hudud. Waktu tu tanah Melayu ni ada hubungan dengan kerajaan Osmaniyah Turki tu, sebab Masalih Asyibat tuan-tuan, pemerintah yang sangat besar, beramal dengan Islam secara sempurna, cantik. Tuan-tuan boleh bayang, tiba-tiba nak pakai tudung tak boleh, nak pergi semayang di masjid tak boleh, masjid tukar jadi muzium, orang-orang lelaki-lelaki tak boleh semayang di masjid, tak boleh simpan janggut, tak boleh pakai serban, tak boleh pakai kopiah. Tuan-tuan boleh bayang macam mana waktu perubahan, waktu shifting tu. Dan zaman tu berlalu sampai kalau lah ni ada orang pakai tudung, orang pandang pelik. Orang tak pakai tudung ni satu benda biasa. Pasal, tuan-tuan boleh bayang tak? Tak boleh nak bayang. Tapi transisi tu, waktu dia mula berubah tu, waktu tu tuan boleh bayang tekanan. Orang ulama-ulama tak boleh nak bercakap. Ulama-ulama kena tangkap. Orang yang nak melaksanakan amal ma'ruf nahi mungkar, tengok ada orang buat maksiat, pitahan sebab perintah daripada Allah, orang ni pula kena tangkap. Tuan-tuan sekalian macam mana? Kita rasa masya-Allah sebab tuan-tuan, depa dah melalui zaman tu dan kita mula duk lalu zaman tu. Ni. Nampak apa? Mustahil tak satu hari kita jadi macam depa. Mustahil tak satu hari nanti orang Islam di Malaysia ni, ni masjid azan pun tak boleh nak azankan. Mustahil tak? Tak mustahil lah masya-Allah. Sebab pernah berlaku dulu, kerajaan Uthmaniyah lebih hebat daripada kita pun boleh jadi macam tu. Mana zaman fitnah. Maka tuan-tuan, habis tumbangnya kerajaan Uthmaniyah Turki, masuk fasa yang keempat. Fasa keempat dia panggil fasa mulkan, kerajaan juga Jabariyah, kerajaan yang memaksa. Masuk pula kerajaan yang memaksa, kerajaan yang Masalih Allah Muhammad, kalau bahasa kita ni dipanggil diktator. Siapa tak ikut aku tangkap, siapa tak ikut aku hukum. Anak zaman. Fasa ni ada possibility kita duduk. Pasal apa? Pasal fasa kelima ialah fasa balik macam zaman kedua selepas Nabi SAW. Khilafah ala manhaj an-nubuwah. Balik macam fasa kedua lah. Maksudnya waktu tu pemerintahan sangat cantik. Waktu tu Islam diamalkan secara sempurna, cantik, elok. Bila? Fasa kelima. Sama macam fasa kedua. Macam mana yang boleh jadi macam tu? Sebab waktu tu dunia diperintah oleh Nabi Isa AS. Maksud dia, kalau Nabi Isa dah muncul, Nabi Isa dah memerintah, maksudnya Dajjal tahu mana? Dajjal? Dajjal sebelum tu. Ha ni. Ya'juj Ma'juj sama mana?
sebelum. Imam Mahdi tak mana? Sebelum. Semua tanda besar sebelum daripada Nabi Isa AS memerintah. Fasa kelima Nabi Isa dah memerintah. Maksud dia kita duduk di fasa yang keempat. Dan fasa inilah fasa yang kita mungkin akan melihat Dajjal dengan mata kepala kita sendiri. Mungkin dalam fasa inilah kita akan berhadapan dengan satu fitnah yang namanya kemunculan Al-Mahdi. Dengan waktu kita hidup ni lah, mungkin kita akan menyaksikan fitnah Dajjal. Dajjal mai ke tempat kita, Dajjal buat kacau bilau. Mungkin dalam kehidupan kita ni lah, kita menyaksikan bagaimana selepas daripada tu, Ya'juj Ma'juj pula muncul selepas Dajjal dibunuh oleh Nabi Isa AS. Semua ni akan berlaku pada fasa yang keempat. Dan kata Syekh Imran Hussein, yang duk pakar bab ni, dia kata tidak mustahil kita yang ada di sini ni akan menyaksikan Dajjal dengan mata kepala kita sendiri, sebab kita duk pada zaman dia. Faham ni sahabat? Jadi subhanallah sahabat. Ha tu. Jadi selesai dah tu. Dipanggil apa? Lima fasa akhir zaman. Selepas Nabi Isa memerintah, Nabi Isa memerintah sekitar 7 tahun. 7 tahun. Lepas 7 tahun dia memerintah, dia wafat. Dalam hadis cerita umur Nabi Isa 40 tahun. Macam mana 40 tahun? Terima kasih. 33 tahun dia diangkat. Baki 7 tahun dia turun dan memerintah 7 tahun berbaki. Kemudian dia wafat. Di makam dekat mana? Makam dia telah pun tersedia di sisi makam Rasulullah SAW. Selepas dia wafat, keadaan balik kacau bilau. Kacau bilau balik. Waktu tu Salih Alaihi Wasallam, tuan-tuan, muncul yang namanya Salih Alaihi Wasallam Muhammad Dabbatul Ard. Dabbatul Ard, binatang yang melata, yang akan muncul di antara Bukit Safa dengan Marwah. Dia keluar dengan tiga ngauman bunyi. Bila dia keluar, dia akan berjumpa dengan semua orang yang hidup pada zaman itu. Tukallimuhum, dia akan bercakap dengan mereka, Allah sebut dalam Quran. Buat apa? Tugas dia ialah untuk tanda setiap orang sama ada dia ni orang mukmin atau orang kafir. Dua tu je. Dia buat tongkat Nabi Musa, dia buat cincin Nabi Sulaiman. Nabi SAW cerita dalam riwayat dalam kitab Nihayah Fil Fitan Wal Malahim, Imam Ibn Kathir petik riwayat. Bila dia keluar, semua orang yang duduk dekat kawasan Masjidil Haram tu, mereka bertempiaran lari sebab takut ni apa dia ni. Binatang bertanduk, berbulu, tapi bercakap dengan manusia. Lalu dia, ada orang yang tak pernah dengar tentang Dabbatul Ard, dia lari. Orang-orang mukmin yang duduk dengar tentang Dabbatul Ard, dia tak lari, sebab nak lari pun sekejap dia akan berjumpa. Macam mana pun dia akan berjumpa. Kalau tuan-tuan hidup waktu tu, tuan-tuan akan berjumpa dengan dia. Tak ada seorang pun yang tak akan terkecuali. Semua orang akan berjumpa. Tapi kalau dah berjumpa Dabbatul Ard, maksudnya tuan-tuan telah terselamat daripada fitnah Dajjal. Kalau sampai kepada tuan-tuan berjumpa dengan Ya'juj dan Ma'juj, maksud tuan-tuan telah terselamat waktu fitnah Dajjal. Tapi hanya sedikit orang yang terselamat daripada fitnah Dajjal. Kalau kita hidup zaman Nabi Isa AS, maksud kita telah melalui zaman Nabi, zaman Dajjal, zaman Ya'juj Ma'juj. Kita selamat semua sampai kita duduk zaman Nabi Isa AS. Jumpa Dabbatul Ard tu, dia main. Dia cok dekat dia gitu. Berubah jadi putih, maksud dia ni orang mukmin. Ada di kalangan mereka yang lari tadi takut, dia tak pernah tengok. Bila lari-lari, dia tengok-tengok, oh orang tu kena cok dah jadi putih. Dia kata, oh tak ada apa rupanya, ingat nak makan apa. Orang tak ada apa. Lalu dia pun berhenti dan dia semayang dua rakaat. Kalau semayang dua rakaat, dia tentu rasa dia ni orang kafir kan? Dia semayang. Bila dia semayang, mai Dabbatul Ard tu pergi tepi dia. Dia kata, bahasa kita, dia kata, baru hari ni hang nak semayang.
lalu dicop di dahi dia dan berubah dia menjadi hitam, menunjukkan bahawa dia orang kafir. Selepas daripada tu, orang dah tak panggil nama lah. Orang panggil wahai kafir, wahai mukmin. Tu aja. Mau tak panggil? Kenai nampak obvious terang yang ni hitam yang ni putih. Selepas daripada tu, sallallahu alaihi Muhammad, mai angin sejuk yang masuk celah ketiak setiap orang mukmin. So celah ketiak yang akan mewafatkan seluruh orang mukmin walau hanya sebesar zarah iman dalam hati dia. Dia beriman, mati. Mati macam mana? Mati lembut, mati dengan baik. Yang tinggal selepas itu ialah orang-orang yang keji, hina, anak sihina Nabi sebut, Luka' bin Luka'. Jumlah mereka sikit, harta kekayaan mereka melimpah ruah, kaya. Dan waktu itulah Madinah deserted. Dah kering kontang, dah tak ada apa, ditinggalkan abandoned. Serigala-serigala aja hidup dekat kota Madinah. Waktu tu Kaabah sudah mula dirobohkan. Nabi SAW terjaga satu malam. Dia kata, celaka orang Arab. Dia kata, aku nampak orang-orang berbetis kecil datang merobohkan Kaabah. Sebab batu demi batu diruntuhkan. Waktu tu Kaabah Mekah pun orang tak pilih. Selepas daripada tu barulah berlaku kiamat yang besar, yang hanya akan disaksikan oleh orang-orang kafir. Orang mukmin tak ada, semua dah mati. Itu dia punya sequence dia, kisah. Dipaham kita lah ni tuan-tuan, kita mau tak mau, suka tak suka, kita duduk pada fasa yang keempat. Apa yang akan berlaku pada fasa ni? Mari kita tengok satu demi satu. InsyaAllah saya akan cuba untuk bawa tuan-tuan beberapa hadis Nabi SAW untuk kita cuba faham. Tak ada jam lah ni. Mungkin gua apa saya tak tahu ya. InsyaAllah disebabkan kita mula lambat, insyaAllah kita berhenti dalam pukul 12.30 lagi insyaAllah. Imbang lah ni, boleh lah. Okay. Lagi dia main dan belonjok kaki, dia picit ibu jari tau ustaz, berhenti berhenti lah. Tentu sekalian salih asyamat. Baik, saya menggunakan kitab An-Nihayah fil Fitan wal Malahim karangan Imam Ibnu Kathir yang menceritakan tentang kiamat. Saya masuk pada bab yang keempat, fitnah yang terjadi di akhir zaman, zaman kita. Banyak fitnah, cubaan dan malapetaka yang terjadi di akhir zaman. Di antaranya adalah bencana alam. Tidak? Tidak? Jadi tak lagi? Ya tuan-tuan. Sampai kita tak boleh nak predik cuaca lagi. Boleh bayang? Musim hujan panas. Panas. Musim panas, hujan selebat-lebatnya sampai banjir. Tanah runtuh tak payah cerita. Banjir pelik-pelik. Pernah jadi banjir, satu pulau Pinang banjir. Masuk Kedah, air tak banjir. Pelik. Tengok hari tu jadi kata. Jadi kita jumpa hadis-hadis berkaitan dengan banjir, berkaitan dengan petir yang berlaku pada pada akhir zaman. Tuan-tuan sekalian, bumi ni tuan-tuan, dia ada satu paksi magnet. Matahari, dia kekuatan dia tu, dia panas dia tu membentuk graviti, mengikat planet-planet yang duduk berputar mengelilingi dia, termasuk bumi. Jadi di bumi ni ada satu paksi magnet. Paksi magnet dia mengikat supaya bumi ni dia tak terkeluar daripada paksi dia dengan izin daripada Allah. Dia pun buat kajian. Antara yang buat kajian tuan-tuan, nama dia Profesor Dmitry Boloikov. Tuan-tuan tak payah hafal nama ni, hafal rukun semayang apa semua cukup dah, tak apa dah. Ini Allah tak tanya siapa nama profesor tu, tak tanya. Tapi profesor ni dia masuk Islam. Cerita dia, dia yang boleh kita tahu ni pasal dia masuk Islam akhir. Dia seorang profesor di Ukraine. Dia pergi dekat pusat Islam Ukraine pada hari Jumaat dan dia diklaim masuk Islam. Pasal dia buat kajian tentang pergerakan planet bumi. Dan dia kata semenjak 1900
belas-belas macam tu lah. Paksi magnet ni dah mula bergerak. Dia dah tak duduk tempat dia dah. Dia mula turun, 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 bergerak. Cuma bergerak tu tak jauh. Cuma pada tahun 2001 lebih kurang dia bergerak sampai sampai 200 km. Bergerak sangat jauh. Sampai 200 km. Bila berlaku paksi magnet ni dah berubah pada tempat yang lain, apa akan jadi? Dia akan jadi kacau bilau cuaca. Cuaca dia tak menentu. Tempat yang sejuk jadi panas. Saya tengok National Geographic. Dia buat kajian tentang Siberian Tiger. Siberian Tiger. Siberian Tiger hampir pupus. Pasal apa pupus? Pasal makanan kepada Siberian Tiger ni makin pupus. Binatang-binatang kecil macam arnab, macam apa. Saya lihat semua. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pasal apa binatang-binatang ni pupus? Pasal perubahan makanan dia. Pokok-pokok yang sepatutnya dia makan dah mati, jadi kering. Pasal apa jadi macam tu? Pasal cuaca dah berubah. Tuan-tuan tahu tak, kita punya air laut lah ni tuan-tuan, makin panas. Dia tak perlu banyak tuan-tuan. Dia panas up 5 degree je. Tuan-tuan akan tengok binatang-binatang dah berubah. Mati. Kurang apa ni, ikan. Saya lihat semak. Ni yang duk jadi kat bumi kita lah ni. Bila dia berubah tuan-tuan, lah ni tuan-tuan sekalian, paksi magnet tu dia patris duduk dekat Siberia yang jauh ribu kilometer daripada tempat asal ni. Maka apa akan jadi? Akan jadi berlaku banyak perubahan cuaca. Kata Dr. Dmitry Bulakov, dia kata, saya duk buat kajian, saya dapati bahawa suatu hari nanti paksi magnet ni dia akan terbalik. Yang atas pergi ke bawah, bawah pergi ke atas. Waktu tu dia kata, bumi akan menyaksikan matahari naik sebelah barat. Bumi akan menyaksikan matahari naik sebelah barat. Selihat saya. Dan saya cari, kalau-kalau ada agama yang membincangkan tentang ni. Dan dia berjumpa hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang menceritakan matahari naik sebelah barat. Sama macam kajian dia. Akhirnya menyebabkan dia masuk Islam. Tuan-tuan, benda ni duk jadi dalam dalam waktu kita ni lah. Tuan-tuan tengok dalam internet, dia ada satu benda tuan-tuan berjumpa dengan dia sebut retrograde motion. Retrograde motion ni dia panggil, retrograde ni ada reverse. Motion ni pergerakan. Dia buat kajian, dia perlu ambil gambar planet mari bergerak. Sampai satu hari tiba-tiba hari tu dia bergerak makin perlahan. Pelan. Kemudian dia bergerak macam huruf S macam tu. Kemudian dia balik normal macam biasa. Dua kali jadi. Satu lagi dia berputar, dia twist macam tu, kemudian dia jalan balik macam biasa. Dia berkata telah berlaku kepada planet Marik retrograde motion. Pergerakan yang saya cakap, dia macam bercanggah daripada orbit dia. Macam itulah lebih kurang. Dan saya baca satu artikel dalam bahasa Arab, dia kata apa? Planet Marikh telah menyaksikan matahari naik daripada sebelah barat untuk dia. Bila berlaku yang macam tu. Dalam sahabat saya, jadi ulama dari saintis-saintis ni kata apa? Oh, ini fenomena alam semula jadi. Yang akan berlaku kepada seluruh sistem suria termasuk bumi. Bumi tunggu time dia lah. Jadi dah. Planet yang lain jadi dah. Planet sebelum tu pun jadi dah. Planet Marikh pun dah jadi dah. Bumi tunggu time dia. Mereka kata ini fenomena alam semula jadi. Kita kata apa? Kiamat. Oh, cepat. Tapi masalah dia, kita duk justify dengan akal. Berlaku gempa bumi. Oh, ini pergerakan plate bumi. Tu yang jadi macam tu. Berlaku hujan turun lebat. Oh, ini sebab peredaran cuaca yang tak menentu. Berlaku ni. Oh, sebab ini dia panggil global warming. Oh, jadi tu. Oh, ini fenomena alam. Semua kita tak balik pada Allah. Apa menyebabkan? Menyebabkan kita jauh daripada Allah. Sampai kiamat nanti jadi pun, waktu tu baru duduk, apa jadi ni. Walhal tanda-tanda kiamat semua duduk depan mata-mata dia. Nampak tak ni? Baik, Ustaz Jumaat. Yang kedua, apa lagi yang akan berlaku? Penyakit yang bermacam-macam. Jadi tak okay? Macam-macam penyakit. Sampai tak boleh nak trace. Penyakit apa duk main? Jadi bukan-bukan.
Ini di antara tuan-tuan salik semat ni, apa yang duk berlaku lah ni, lah ni, lah ni. Mbak kita, tuan-tuan, heart attack. Memazan. Tak kira siapa, tertepuk hati, tertepuk hati. Takut oh tuan-tuan. Bukan syarat tua tuan-tuan mati. Kawan saya, adik-beradik dia, pergi Cameron Highland. Bawa keluarga cuti. Lepas tu, dua kata, dua rasa macam sakit gigi, sakit gigi, sakit gigi. Turun pergi klinik. Tengok-tengok tuan-tuan, kena heart attack. Meninggal. Lepas tu kan? No, maksudnya. Saya pun takut tuan-tuan. Terus pergi cek jantung. Kata usut-usut kena pergi cek jantung. Pergilah cek jantung, saya pergi jumpa dengan Dr. Safari dekat KBJ. Pergi lari tak treatment tu, kata usut, no problem. Dia kata, fit like a horse. Dia tu dia macam kuda treatment. Takut tak? Saya tanya dia, doktor ada pengalaman-pengalaman sepanjang duduk deal dengan. Dia kata, macam-macam pengalaman. Orang mati hidup balik pun ada. Mai kena heart attack, senyap, nadi berhenti dah. Apa cakap? Duk sapu tuan-tuan sekalian, mai balik nadi, Salih Samad. Selepas berapa ketika, kemudian berapa hari duduk tentang hospital, balik jalan kaki, relax lah. Macam tak ada apa. Terus makan orang tercanai, kena tertarik. Buat tak tahu lah tuan-tuan. Tak cerita, mati hidup balik mana. Ada seorang tuan-tuan, Salih Samad, dia kerja. Salah satu daripada ni, yang handphone punya ni lah. Duk buat dia pencawang dia dekat dengan KPJ. Muda ni, awal 40-an. Doktor cerita. Ya pun tuan-tuan, Masalik Azhar Muhammad. Malam tu, dalam pukul 9 macam tu, dia rasa ketat dada dia. Rasa ketat dada. Sesak, kata ketat dada. Bila dia rasa ketat dada ni, dia pergi, dia duduk pergi cari klinik kawasan tu. Takdirnya klinik tak ada, semua tutup. Selepas lebih kurang setengah jam, dia cari klinik tak jumpa, akhirnya dia pergi KPJ. Takdirnya doktor pun ada kat situ. Dia pun ambil, mau buat kes dia, mau masuk-masuk dekat dalam, pergi cek. Cek-cek tengok, confirm kena heart attack. Heart attack. Bila kena heart attack, bukan teruk-teruk tu, tak, dia duduk sedang, duduk bercakap ni. Cuma duduk rasa sesak, ketat kat dada ni. Rasa remah, rasa lemah, rasa nak melapas, tak lepas, rasa ketat. Orang yang kena, biasa kena heart attack, tahu. Saya duduk tanya, saya nak contact siapa ni? Kita call isteri. Isteri saya bukan tak boleh contact. Isteri saya tengah sarat mengandung. Dia nak main pun tak boleh, duduk Sungai Tani tu. Siapa yang boleh saya contact? Contact kawan. Kawan tak boleh, tak kuat. Nak kena cari orang yang kuat sikit tu. Saya bercakap dengan keluarga. Tak apalah, cakaplah dengan isteri tu. Dia cakaplah sambil-sambil. Dia tu duduk ada kat depan. Dia sembang, dia ceritalah pasal dia kata, saya ceritalah apa yang perlu saya cerita pada isteri dia tu. Lepas tu kata, tak apalah, kita nak buat rawatan. Dan ni kita nak set untuk kita nak set up rawatan. Okay, standby tu suruh dia pun tenang-tenang sat, suruh saya buat misi-misi apa semua, mai duk set up tempat tu. Kita sementara nak set up tu, dia kata satgi nak sahur sebab betul bulan puasa. Dia kata duk pikirlah pukul 11 satgi nak start rawatan, pukul 12, pukul 1, pukul 2 takut satgi tak sempat nak beli sahur. Dia kata boleh tak saya nak turun beli sahur sat. Sambil-sambil misi duk buat rawatan ni, saya nak turun beli sahur. Dia pun turun tuan-tuan, Ustaz. Turun-turun elok sampai dekat lift bawah, dia bertelepon, doktor, pasien tadi dah meninggal. Lagu tu ya tuan-tuan, sebab dengan memen tuan-tuan dengan jantung tuan-tuan. Lah ni tuan-tuan, penyakit macam-macam duk main. Sebab Nabi sebut akhir zaman banyak kematian mengejut. Dulu bila tengok kalau orang sakit, kalau orang mati ni sakitlah. Sakit teruk mati. Kemalangan mati, jenis lagu tu. Lah ni tak, duk relax tu, mati. Pagi tadi bagus, duk kena roti canai, malam mati. Begitu lah. Maka tuan-tuan, kita tak boleh nak mengelak daripada mati. Nak buat lagu mana? Cuma Nabi ajak persediaan. Andai mati hari tu. Yang tu Nabi ajak. Ingat ni, lelok ni. Yang pertama. Boleh-boleh ingat ni. Tuan-tuan semua tak buat pen kertas apa, tak ada. Okey. Saya tahu dah, masjid ni saya faham. Saya faham. Kemudian, Ustaz jangan risau, Ustaz pergi masjid tu, mereka pasien mengapai. Saya faham lah, tak apa.
Yang pertama tuan-tuan, tolong jangan tinggal. Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar, pengulu segala istighfar. Nabi sebut man qalaha min nahari muqin biha famata min yaumi qabla ayyum siyafu min al-jannah. Wa man qalaha min al-layli muqinan biha famata qabla ayyus biha fa min al-jannah. Aw kama qal rawahul Bukhari hadis sahih. Siapa yang membacanya dengan yakin lalu dia mati pada siapa yang bacanya dengan yakin pada sebelah siangnya lalu dia mati pada sebelah siangnya, maka dia daripada ahli syurga Allah. Siapa membacanya pada sebelah malam dengan yakin lalu dia mati pada sebelah malamnya, maka dia daripada ahli syurga Allah. Ingat tu, Sayyidul Istighfar, penghulu istighfar. Mari kita baca sama-sama tu, dah ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Tu Sayyidul Istighfar atau penghulu istighfar. Satu. Yang kedua, amalan tuan-tuan jangan tinggal. Nah, duduk akhir zaman ni. Nabi kata, "Idza sallaita subh faqul qabla an tukallima ahadan minan nas, Allahumma ajirni minan nar sab'an marrat fa in mitta min yaumika kataballahu laulaka jiwaran minan nar aw kama qala. Wa idza sallaita al-maghrib faqul qabla an tukallima ahadan minan nas, Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma ajirni minan nar sab'an marrat. Fa inna mitta min yawm min lailatika kataballahu laulaka jiwaran minan nar aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawahu Abi Daud wan Nasa'i." Oh, faham anggut elok tu. Oh, tak payah translate dah kot. Siapa apabila kamu selesai solat subuh, maka baca. Sebelum kamu bercakap apa-apa dengan manusia yang lain, Allahumma ajirni minan nar. 7 kali. Seandainya dia mati pada siang tersebut sebelum daripada malamnya, akan ditulis baginya perlindungan daripada api neraka. Dan apabila dia selesai solat maghrib, maka bacalah sebelum berkata apa-apa dengan manusia yang lain, Allahumma inni as'alukal jannah, Allahumma ajirni minan nar. 7 kali. Seandainya dia mati pada balah malam tersebut sebelum subuhnya, maka akan ditulis baginya perlindungan daripada api neraka. Boleh. Sayyidul Istighfar, dia ahli syurga. Allahumma ajini minan nar, perlindungan daripada api neraka. Cantik, perfect dah hari tu. Jangan tinggal lah. Malam ni dah baca dah kan, Sayyidul Istighfar kan. Tadi Allahumma ajini baca dah 7 kali. Baca tak? Baca, baca. Kalau nak pi boleh dah. Jangan main-main. Oh, yang lain tak apa, yang ni jangan. Tuan-tuan sekalian, salam ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah panjangkan usia kita insya-Allah dalam keberkatan di sisi Allah. Mudah-mudahan Allah limpahkan, berikan pada kita kesihatan dan dijauhkan kita daripada musibah, penyakit dan sebagainya yang tak mampu untuk kita tanggung. Amin. Amin ya rabbal alamin. Baik. Lagi apa berlaku tuan-tuan? Terjadi kerusuhan, kerusuhan, peperangan. Jadi tak? Jadi peperangan dan sebagainya.
Baik. Sali ala Sayyid Muhammad. Perbuatan jahat mengundang kehancuran. Mana kita ingat ni? Akhir zaman, orang buat jahat dalam keadaan dia tak sedar lah. Dia buat jahat, dia rasa macam tak ada apa dah. Tuan-tuan tahu tak, perbuatan jahat dan maksiat itu mengundang bencana daripada Allah. Diriwayatkan daripada Zainab bin Jahsy bahawa dia berkata, pernah Nabi SAW bangun daripada tidur dengan muka yang merah seraya bersabda. Bangkit-bangkit. Merah muka Nabi SAW. Lalu Nabi SAW bersabda, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Celakalah orang Arab kerana satu bencana akan terjadi. Iaitu pada hari ini, dinding Ya'juj Ma'juj telah terbuka seperti ini. Dan Sufyan, perawi hadis ini menghitung 90 atau 100 dengan jarinya. Buka pesak ni. Ibu jari letak di ujung pesak ni. Jadi semua Allah, 1400 tahun dulu zaman Nabi SAW, Nabi dah diperlihatkan tembok Ya'juj Ma'juj dah terbuka pesak ni. Dan Ya'juj Ma'juj tak pernah berhenti untuk korek Sali Allah Sayyid Muhammad. Lepas sehari tak pernah berhenti untuk korek tembok Ya'juj Ma'juj yang dibina oleh siapa? Sali Allah Sayyid Muhammad, Iskandar Dzulkarnain. Sali Allah Sayyid Muhammad. Tuan-tuan, tuan-tuan agaklah ni besar mana dah. Ada yang bertanya, wahai Rasulullah, apakah kita akan binasa padahal di antara kita masih ramai orang-orang soleh? Mak. Macam yang duk jadilah ni lah. Ni Ya'juj Ma'juj. Nu bila berlaku Sali Allah Sayyid Muhammad, gempa bumi, bila berlaku tsunami, dia tak kira siapa. Semua dia rot pi. Tak Nabi SAW kata apa? Ya. Ada orang soleh, kena juga ke? Ya, kena juga. Pasal apa? Jika banyak berlakunya kemaksiatan. Tuan faham tak ni? Sebab tu bila depa nak buat maksiat tempat kita, orang Islam tak boleh duduk diam. Waktu depa nak buat pesta arak hari tu, orang Sali Allah Sayyid Muhammad, Sungai Kok tak patut duduk diam. Siapa yang dekat sini yang redha orang nak buat pesta arak tu? Cuba angkat tangan. Siapa yang tak redha? Cuba angkat tangan. Apa dua-dua tak angkat siapa? Tak patut sikit pun kita. Ustaz, mereka nak minum arak, ikut suka mereka lah. Saya kata, mereka nak minum arak, ikut suka mereka lah. Masalahnya pesta arak. Terfaham tak ni? Bila ada banner, bila ada poster, bila ada invitation, bila berimpun ramai-ramai, yang tu yang tak boleh. Pasal apa yang sibuk sangat? Pasal Nabi kata 15 perkara yang mengundang bala, salah satunya apa dah? Bila arak di bunyi musyara terbuka, bukan untuk kita. Sebab kalau turun bala, bukan setakat dia kena, kita semua kena. Faham tak gini? Tu marah kat saya, saya pun. Tu marah kat saya, hantar kat saya apa pun. Tuan-tuan, bukan pasal saya. Ikut sukalah nak minum sampai pecah perut pun. Kita tak kisah apa. Yang masalah dia ialah bila dibuat perhimpunan, bila berhimpun ramai, bila dibuat pesta, tak mau sebab Nabi larang. Sebab bila turun bala, bukan dia seorang, semua orang kena. Ada seorang dia tanya ustaz tu, ustaz, kalau saya pi pesta arak tu, saya orang Islam, tapi saya tak minum arak, saya minum kok. Alah, saya minum fresh orange je ustaz. Depa nak minum arak, depa minum pasal lah ustaz. Saya duduk tu, saya nak pergi minum fresh orange je. Okey tak ustaz? Okey. Sungguh ustaz ni? Okey. Ustaz, saya kalau turun bala apa semua saya kena sekali. Eh tak, mana kena. Kalau turun bala, depa minum arak semua, tepi-tepi hang semua kena. Hang seorang tak kena. Selamat. Pasal apa? Hang minum fresh orange. Biar betul ustaz.
Biar betul Ustaz ni. Takkan kalau kenal-kenal, mereka kenal, saya tak kenal. Biar betul Ustaz. Ha, tu tanya apa lagi? Bila turun malam, dia tak kira siapa tuan-tuan. Semayang, tahajud, qiyam mulai tiap-tiap malam. Ada maksiat di tempat hang, dan hang biar maksiat tu berlaku. Allah turun bala sekali dengan kita, sekali anak-anak kita, sekali orang kampung kita, sekali tok imam kita, tok bilai kita, habis semua kena. Mau kan? Sebab tu tak boleh redha dengan maksiat. Faham ni maksud saya? Satu hari Nabi SAW duk cerita tentang satu grup, satu kelompok orang yang pi nak robohkan Kaabah. Dalam perjalanan mereka nak pergi roboh Kaabah tu, Allah turunkan bala dan semua kena. Allah tenggelamkan. Nabi SAW cerita, kisah ni tercatat dalam kitab Ar-Riyadhus Salihin. Bila semua kena berum, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha tanya, wahai Rasulullah, bukankah di kalangan, di jalan itu ada orang yang bukan niat nak pergi roboh Kaabah tu? Dia nak balik rumah dia, ada yang nak pergi kerja, ada yang urusan dia, ada yang macam-macam di highway tu. Macam-macam orang lah. Satu kelompok ni je, mereka ni on the way nak pergi roboh Kaabah tu. Dalam highway yang sama, ada orang baru nak balik daripada kerja, ada orang baru nak pergi kerja, ada orang nak pergi masjid, ada orang nak buat urusan, macam-macam. Habis tu mereka kena juga ke Rasulullah? Ya, semua kena, kata Nabi SAW. Nanti mereka akan dibangkitkan dengan niat-niat mereka masing-masing. Waktu kena-kena tak? Semua kena. Pasal apa? Pasal maksiat mengundang bencana. Faham tak ni? Orang nak buat maksiat, nak buat lagu mana? Dia nak buat juga. Kita yang beriman ni kena pastikan dia berhenti daripada maksiat dia. Maksud kena buat apa? Buat amar makruf nahi munkar. Nabi SAW, man ra'a minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Bila kamu melihat maksiat, cegah dengan tangan. Fa illam istati', kalau kamu tak mampu, fa bilisani, dinasihat. Gok. Fa illam istati', tegok ataupun pi cari, pi bagi tahu dekat orang yang boleh menghentikan maksiat tersebut. Fa illam istati', fabi qalbi fa innahu adhaful iman. Paling lidah pun tak boleh cakap, tangan tak boleh buat, paling tidak dalam hati kamu tak redha dengan maksiat tersebut. Kata Ibnu Abbas, kalaulah dalam hati kamu pun tidak ada tak redha tu, ketahuilah kamu sudah tidak punya iman. Tengok orang maksiat, apa relaxnya. Tengok orang maksiat, tak rasa apa pun. Ketahuilah iman kamu sudah tidak ada. Sebab sedaif-daif, selemah-lemah iman ialah dia tak redha dengan maksiat yang berlaku di tepi dia. Faham tak ni maksiat? Nah. Baik. Salli ala Sayyidina Muhammad. Al-Bukhari meriwayatkan dari hadis Az-Zuhri daripada Hindun binti Al-Harith Al-Farafisha bahawa Ibnu Ummu Salamah isteri Nabi SAW berkata, pada suatu malam Nabi SAW bangun tidur dengan terkejut seraya mengucapkan Subhanallah. Ha, ingat tu lelak. Kalau kita tengok benda, satu benda yang kita rasa nak elak diri daripada dia, tak patut benda tu jadi, maka sebut apa? Subhanallah. Kalau kita tengok benda cantik, benda nikmat, benda lawa, benda elok, kita kata apa? Masya Allah. Kita terbalik, Subhanallah. Tengok, cantiknya Subhanallah. Subhanallah maksud apa tu? Maha suci Allah daripada benda yang macam tu. Ini. Tengok ada benda, Subhanallah. Tengok ada kemana, Subhanallah. Tengok yang elok, Masya Allah. Nabi terbangun daripada tidur, dia kata apa? Subhanallah. Gedung-gedung kekayaan apakah yang diturun malam ini, dan bencana-bencana apakah yang Allah turunkan ini? Siapakah yang bersedia membangunkan wanita-wanita penghuni bilik, maksud isteri-isterinya, supaya mereka bangun untuk solat? Berapa banyak wanita yang berpakaian di dunia tapi bertelanjang di akhirat. Nabi dah diperlihatkan tentang fitnah yang akan berlaku pada akhir zaman. Dahsyatnya fitnah ni, sampai Nabi kata apa? Siapa sanggup pergi gerak bini-bini depan bangkit semayang ni?
Sallallahu alaihi wasallam. Sebab fitnah yang sangat besar yang berlaku pada waktu itu, Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Usamah bin Zaid berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah naik ke atas salah satu bangunan tinggi di kota Madinah. Lalu bersabda, "Tahukah kamu sekalian apa yang aku lihat?" Para sahabat menjawab, "Tidak." Baginda bersabda, "Sesungguhnya benar-benar aku melihat huru-hara terjadi di rumah-rumah kamu seperti turunnya hujan." Akhir zaman, Nabi SAW cerita, huru-hara jadi dalam rumah macam hujan turun. Hujan turun maksud dia apa? Semua rumah kena. Ini. Jadi tak huru-hara dalam rumah tangga kita, tuan-tuan? Tuan-tuan, lah ni duk jadi benda yang tak pernah jadi zaman mak ayah kita dulu. Tuan-tuan tengok mak, anak-anak kita lah ni berani tengking kita yang kita tak pernah buat kat mak ayah-ayah itu. Tidak ni? Salih Sayyid Muhammad. Tuan-tuan tengok anak-anak kita lah ni, Salih Sayyid Muhammad, toreh-toreh hati kita macam tak ada apa yang kita tak pernah buat kat mak ayah kita dulu. Salih Sayyid Muhammad. Kita lalu kecil-kecil tuan-tuan, tidur atas paha mak ayah, sekolah menengah lagi. Balik rumah tuan-tuan sekalian, Muhammad, kalau cuti sekolah, cepat-cepat nak balik rumah, rindunya nak balik rumah. Anak-anak lah ni cuti sekolah pergi tidur rumah kawan dia, tu lagi selesa pada tidur rumah. Lah ni tuan-tuan, tuan-tuan balik cek tengok handphone anak-anak ni, tuan-tuan akan berjumpa satu benda yang sangat dahsyat. Umur 11 tahun dah berzina lah ni. Na'udzubillah min dzalik. Hari ini tuan-tuan sekalian masuk berita, ditangkap pasangan sebab kambuh anak. Tuan-tuan baca? Allah, na'udzubillah min dzalik. Di Kuala Lumpur, seorang budak perempuan tu berzina semenjak umur 11 tahun. Sampai umur dia 14 tahun, baru mak dia tahu bila terbaca dalam handphone anak dia, pergi jumpa psikolog pakar Usaimat psikologi, dia tanya-tanya-tanya budak tu, akhirnya dia mengaku dia telah berzina semenjak umur dia 11 tahun dengan puluhan laki-laki yang dia tak tahu nak kira dah. Sedangkan mak dia AJK Muslimat Masjid, ayahnya pengurusi surau. Na'udzubillah min dzalik. Fitnah jadi. Tuan-tuan, handphone anak-anak kita tu hak kita. Bisa nak pesan ni? Handphone anak kita tu hak kita. Tuan-tuan punya hak untuk tengok apa dalam handphone dia. Kalau dia reluctant, dia tak mau bagi tuan-tuan handphone dia, tuan-tuan maksud ada benda yang dia sembunyikan dalam handphone dia. Tuan faham tak? Takut tuan-tuan. Dalam masa 2 tahun, 265,000 anak luar nikah. Masa 2 tahun. Saya lihat semuanya. Bukan tunggu jadi di bandar-bandar besar. Kampung pun melambak. Fitnah jadi Nabi SAW. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi SAW bersabda, waktu saling berdekatan. Tidak? Tidak ni? Asal pendek kan? Sari. Saya sepatutnya sampai awal, tapi hari pendek tu sampai lambat. Tuan-tuan sudah bersama. Tuan-tuan. Saatnya. Ni rasa macam baru masuk 2019. Tuan-tuan ni dah nak habis Januari dah. Sangat cepat. Pasal apa? Pasal keberkatan hari telah dicabut. Kita sampai rasa macam tak ada nak buat apa. Sesak habis. Ya Allah. Risau kita. Jadilah kan? Ya. Yang kedua, ilmu berkurang. Betul tak ilmu berkurang ni? Betul. Yang bercakap bukannya alim, tapi sekadar memenuhi keperluan. Tak alim. Yang duduk lagi tak alim. Sadiq Azim. Diangkat pada ketika tersebut pemimpin-pemimpin yang jahil, yang memberikan fatwa yang merosakkan. Jadi tak lagi. Allahumma sallallahu. Macam mana ilmu berkurang ni? Nabi SAW cerita, dimatikan alim ulama. Ulama-ulama hebat-hebat mati. Pengganti dia takkan sama macam dia. Allahumma sallallahu. Lagi,
kedekut yang tak mau hilang. Betul tak ni? Tak percaya tengok tabung sekejap. Faham tak? Daripada tahun 79 sampai 2019, duk seringgit tu je. Yang berubah antara duit not dengan duit siling. Dulu ada siling seringgit, tu yang berubah dia. Berat rasa tabung, duit siling penuh lah tu. Faham tak ni? Biru tak berubah-ubah duit tu lah. Allahumma sayang, sayang duit. Kikir, dekut. Dia sedekah, kata ulama, sedekah. Sedekah ni hebat. Sampai Allah cerita, orang yang mati minta keluar ke dunia untuk bersedekah. Dalam banyak-banyak amalan, dia minta keluar dunia untuk sedekah. Nak abang kata hebatnya sedekah. Tuan-tuan, ada tak yang sakit nak sembuh? Sedekah. Tuan-tuan, ada tak yang duduk dalam masalah bebanan hutang? Tuan-tuan, sedekah. Tuan-tuan, ada tak masalah-masalah tuan-tuan dalam kehidupan? Tuan-tuan, sedekah. Tuan-tuan, nak tak dijauhkan daripada musibah pada hari tersebut? Sedekah. Tuan-tuan, nak tak kaya? Sedekah. Tuan-tuan, nak tak bisnes makin maju? Tuan-tuan, sedekah. Penyelesaian kepada banyak masalah? Sedekah. Cuma pasal apa yang tak mampu sedekah? Pasal kurang iman. Sebab Nabi SAW sebut, sadaqatun burhanun. Sedekah itu bukti. Bukti apa? Iman. Hanya orang beriman saja dia mampu sedekah. Kita sedekah, ya, sedekahnya orang bakhil. Macam mana bakhil, kata ulama? Dia mengira-ngira berapa yang dia sedekahkan. Ini berapa? Seringgit. Dalam akaun ada berapa? 1,000. Kalau 1,000, bayar bagi sedekah 100, tinggal 900. Oh, kira. Walhal Allah kata apa? Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambat sabal asyrabi fi kulli mi'ati habbah. Bandingan derma kamu infak jelah Allah seperti satu benih tumbuh 7 tangkai, setiap tangkai 100 biji. 700 kali ganda Allah bagi. Dan Allah sebut takkan berkurang harta orang yang sedekah. Kita nilai kurang pasal apa? Pasal kita sedekah dengan akal. Tapi ada orang yang sedekah dengan iman. Faham tak ni? Lagi apa akan berlaku? Huru hara bermaharaja lela. Hura sini, hura sana, hura sini. Jadi, lagi salih alaihi Muhammad, banyak berlakunya al-harju. Sahabat kata, ma al-harju ya Rasulullah? Rasulullah kata, al-qatlu, al-qatlu. Pembunuhan, pembunuhan. Banyak dah jadi tuan-tuan, banyak berlaku pembunuhan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, salli ala sayyidina Muhammad, tu di antara perkara-perkara yang akan berlaku pada hari kiamat. Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian. Banyak lagi perkara-perkara yang akan berlaku, antaranya yang tuan-tuan saksikan sendiri tuan-tuan sekarang ini ialah, subhanallah, di hadapan mata kita Allah tunjuk apa yang berlaku kepada tanah Arab. Nah, ni tuan-tuan, real tuan-tuan boleh nampak sekarang. Ada video, ada gambar. Kawan-kawan kita yang pergi umrah ambil video, ambil gambar. Takjub. Benda yang tak pernah berlaku. Apa dia? Kata Nabi SAW, la taqumus sa'ah hatta ta'uda ardu arabi murujan wa anhar. Tak akan berlaku kiamat sehingga kamu tengok tanah Arab bertukar menjadi hijau dan dipenuhi dengan sungai-sungai. Real tuan-tuan. Hadis ni real depan mata kita. Tapi kita masih belum mahu ambil iktibar. Masjid penuh tak bila tengok tu hijau dah? Penuh tak masjid? Geng-geng tu juga duk main. Yang tak main. Tu tengok huyo hijau dah padang pasir, oh tanda kiamat. Gegar baganza kat rumah. Tak ada apa pun, tak ada apa-apa. Subuh tak main mayang juga. Duk cerita tanda kiamat, tapi tetap tak mengubah diri. Kita duk mengaji tentang tanda kiamat ni pasal apa? Supaya kita ambil iktibar dan cepat-cepat beramal sebelum datangnya kiamat. Kata Nabi SAW, badiru bil a'mal sitta. Cepat-cepat buat amal sebelum sampai 6 perkara. Salih ala sayyidina Muhammad. Tulu asyamsi min maghribiha, naiknya matahari sebelah barat. Awid dukhan, atau datangnya dukhan, yakni apa? Asap. Awid dajjal, atau datangnya dajjal. Salih ala sayyidina Muhammad. Awid dabah, atau datangnya binatang yang melata.
au khasata ahadikum, atau datangnya perkara yang menimpa setiap orang daripada kamu, kematian. Au ammatikum, atau datangnya satu benda yang menimpa semua daripada kamu yang namanya kiamat. Cepat-cepat buat amal. Sebab tu kita duduk mengaji, bila kita tahu nampak sebenarnya ini tanda kiamat, ini tanda kiamat, ini tanda kiamat. Maksud kata apa? Maksud kita kena segera beramal. Ini tak cerita lagi tentang macam mana tanda-tanda nak muncul dajjal dah. Hari bawah-bawah hari ni tuan-tuan Masyid Ahmad apa ni Masyid Al-Asyid Muhammad dia petunjuk macam mana telaga Masyid Ahmad apa Masyid Ahmad di Iraq tu yang dah kering. Yang Nabi SAW sebut Masyid Al-Asyid Muhammad tu apa ni Tasik Tobariyah itu pun dah kering. Saya pergi tengok sendiri Tasik Tobariyah tu memang dah kering. Semua tanda-tanda duduk di depan mata-mata kita. Kenapa kita masih belum mahu mengambil aktibar dan pengajaran? Tuan-tuan, saya rasa cukuplah sekadar tu untuk malam ni. Mudah-mudahan apa yang kita kongsi pada malam jadi manfaat kepada kita. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna min 'ibadika as-salihin wahdina as-siratal mustaqim. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuan-tuan, ada satu pengumuman kepada tuan-tuan yang berhajat untuk bagi wakaf kepada Komplek Islam Darul Faizin. Kita sedang kutip dana untuk pembangunan, pengurusan dan pembiayaan pelajar. Darul Faizin, insyaAllah kita sediakan tabung wakaf dekat luar sana. Tuan-tuan boleh bagi wakaf, ada sijil wakaf yang kita sediakan. Kepada tuan-tuan yang tak bawa duit, kita ada program dengan Bank Islam, dipanggil Jompay. Jompay. Tuan-tuan ada online banking, tuan-tuan masuk semua jenis online banking yang tuan-tuan ada mana-mana bank. Tuan-tuan klik dekat online banking tu, tuan-tuan klik dekat Jompay. Ikon Jompay, J-O-M-P-A-Y. Tuan-tuan klik dekat situ, tuan-tuan akan dia akan keluar satu kotak minta kita masukkan billing number. Masuk nombor 20081. 20081. Jadikan zikir harian 20081 20 hati ini ialah billing code untuk Ma'had Darul Faizin. Tuan-tuan masuk 20081 dia akan keluar Ma'had Darul Faizin. Tuan-tuan klik kat situ dan tuan-tuan masukkan jumlah, dia akan terus transfer ke dalam akaun Ma'had Darul Faizin. Kepada tuan-tuan yang nak buat sumbangan bulanan, kami sangat-sangat memerlukan sumbangan bulanan pasal kami tak ambil yuran pelajar. Ada. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan nak bagi sumbangan bulanan ni kami akan gunakan dia untuk bayar gaji guru, untuk biaya makan pelajar sebagainya. Kita perlu RM30,000. Maka tuan-tuan boleh klik dekat bawah tu recurring. R-E-C-U-R-R-I-N-G, recurring. Tuan-tuan, yang tu untuk potongan bulanan dalam akaun. Dia akan potong daripada akaun tuan-tuan, tuan-tuan tak sedap. Yang ni lebih mudah sebab sedap tu susah. Oh no, potong lagi, nak kena bayar lagi. Dia pi lagu tu ya, dia pi lagu tu ya, sedap-sedap habis ya. Tuan-tuan boleh set untuk berapa tahun tuan-tuan nak buat, 2022 ke apa, terpulang pada tuan-tuan. Yang kalau tuan-tuan rasa macam nak stop, tuan-tuan boleh stop anytime. Dia panggil recurring. Masuklah tuan-tuan, insyaAllah tuan-tuan mudah-mudahan jadi manfaat kepada tuan-tuan dunia hingga akhirat insyaAllah. Nah, kami tolong buat sekolah kat tuan-tuan sahaja. Kami tolong didik anak-anak kita, Ustaz, dan saya tak ada dana. Dana tu daripada tuan-tuan, mudah-mudahan dia akan jadi manfaat kepada tuan-tuan dunia hingga akhirat insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam insyaAllah.